Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Nesh Hamzah dan ini Kalender Sabah. Baik, dalam usaha untuk memajukan kawasan yang mundur di negeri Sabah, satu majlis makan malam khas telah diadakan bagi mengumpulkan delegasi-delegasi negara anggota BIMP IAGA. Rizal Abdul Wahab ada laporannya. Terima kasih rakan setugas di bilik berita. BIM IAGA Business Councillor Tawau menganjurkan jamuan makan malam bagi mengimpunkan delegasi-delegasi daripada empat negara anggota bagi membincangkan dan memperkasakan lagi ekonomi dari segi pelancongan dan barter trade di kalangan negara anggota serta melantik 14 orang ahli majlis di kawasan Tawau bagi tujuan tersebut. BIMP IAGA atau Kawasan Pembangunan ASEAN Timur ditubuhkan pada tahun 1994 untuk menyuntik pembangunan di kawasan yang mundur dari segi pembangunan termasuk di negeri Sabah. Empat negara yang menganggotai BIMP IAGA adalah Malaysia, Brunei Darussalam, Indonesia meliputi kawasan Kalimantan, Sulawesi, Maluku dan Irian Jaya. Manakala Filipina meliputi kawasan Mindanao dan Palawan. Urus niaga barter trade telah dihentikan oleh kerajaan negeri sebelum ini dan kini diumumkan oleh Ketua Menteri akan diteruskan semula. Dalam usaha untuk meminta kerajaan mengkaji semula sistem perkhidmatan e-hailing, sejumlah 30 pemandu teksi telah mengadakan perhimpunan amal. Ikuti laporan ini. Menurut mereka, Kementerian Terbabit seharusnya memberikan peluang sama rata kepada pemandu e-hailing dan pemandu awam atau teksi ini memandangkan para pemandu teksi membayar cukai yang sama kepada kerajaan. Dimaklumkan bahawa pihak LPKP Cabangan Tawau telah menerima memorandum daripada gabungan teksi Tawau dan Hadatu dan perkara ini akan diserahkan kepada pengarah LPKP Negeri Sabah untuk dimajukan kepada pihak kementerian. Segala keputusan terserahlah kepada kementerian untuk memutuskannya. Ahli keluarga mangsa culik di perairan Rif Kinabatangan merayu agar pihak kerajaan membantu kru nelayan dengan segera. Ikuti laporan ini. Isteri mangsa Nadine Juniati Najiri ketika ditemui Esra Awani di kediamannya berkata mereka masih bingung dan buntu kerana tidak menerima sebarang kabar dari suaminya sehingga ke hari ini. Nadine kini bersama anak-anak menghadapi masalah kehabisan bekalan makanan dan keperluan serta rumah yang mereka diami kini akan dirobohkan serta tidak mampu untuk menyewa rumah di tempat lain. Sekian Kalender Sabah untuk edisi hari ini. Jangan ke mana-mana, kembali semula selepas ini dalam Kalender Sarawak.